Ini bukanlah perkembangan yang mengembirakan kita. Langkah-langkah tegas perlu terus diambil untuk membendung wabak ini daripada terus merebak. Kerana itulah kerajaan kita melaksanakan Perintah Kawalan Pergerakan yang mula berkuat kuasa pada hari ini. Saya ingin menjelaskan tujuan kerajaan melaksanakan perintah ini. Kenapa sekolah, universiti dan sebahagian pejabat, premis perniagaan dan kilang ditutup? Tujuannya ialah supaya saudara-saudari tidak perlu bergerak ke sana sini. Saudara-saudari tak perlu bersesak-sesak dalam LRT, MRT ataupun bas untuk ke tempat kerja.我哋嘅生意做十八仙都冇，即系八八仙啊！我买啦，而家十八仙都冇，你点整啊？喂，初汤眼瞓，都冇人嚟咯，冇人潮。而家呢啲系全世界啦，讲真，全世界都一样嘅问题嘅啫。成咗好凄凉啊！真系冇人嚟，我啲人卖嘢都度过度过嘅。 嗰啲嘢唔賺得多，賺少少，我哋批發過。嗰啲水賺得溝啫，嗰啲礦泉水賺得溝啫。你賣貴人哋唔同你買，人哋都喺超市買嘅買。超市買嘅好撈啊！呢啲街我解釋聽下。嗰啲商家嚇，嗰啲批發嗰啲總代去做超市買嘅，好似佢俾你10000箱。如果超市買嘅，間間你分咯，佢都要7間㗎嘛。 我哋攞個少少去邊度自助，我哋嗰度俾現金你都冇發覺，佢嗰啲仲平，仲平過我哋而家去攞啊！即係佢俾我，我嗰度攞仲平㗎你，所以客仔唔同我哋攞，我哋講，咁我走就數麥記咯。我哋呢啲係差唔多份喎，分㗎啦。啲生意成都話我排冇事嗰時都咁好啊，而家幾箱啊，你睇曬。有幾個酒店都？ 大間酒店閂啊，好多啊，我都閂。好慘，點樣頂租金？最近咧係北內啊嘛，嗰邊變翻北內啊，renovation 咯，全部什麼都執咯，沒有。什麼咩？什麼不執都冇。什麼閂？閂啊！誒，而家嗰度啊，好緊要租嘅喎。200多幾人啊，冇工喎，而家。唔係喎，聽講佢要租金幾十千㗎，40000-50000㗎。 五星五級星係咩？五級星。我啲唔知啊，講啲唔知，我講啲街邊撞啊，食嚟撞都幾十千租啊。就係咯。佢點解整解開門都冇人？嗯。哦，好傷㗎，真係。